So okey guys, pergi tadi Pak basikal sampai dekat sini, tiba-tiba datang lagi 4 Lepas tu datang lagi 5. Lagi 4 lagi. 12 basikal. Yang paling muda kita orang lah kalau ikutkan. Yang paling tua tadi maksimum 74, 73. So agak power jugalah diorang ni, kayu. Yang dia orang gelarkan diri diorang YB saudara yang bersara. Yang bersemangat cepat. Kan. So kita lepak minum jap. Kita lepak ambil apa, isi tangki je, isi minyak je. Lepas tu kita continue balik. Okay guys. Kasih okey juga.